Sindiket pengedaran dadah yang berselindung di sebalik perniagaan tekstil berjaya ditumpaskan Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM apabila 338 kilogram ketamin bernilai RM20 juta dirampas di Kuala Lumpur dan Selangor pada 25 Mac lalu. Timbalan Ketua Pengarah Penguatkuasaan dan Pematuhan JKDM Dato' Azimah Abdul Hamid berkata, serbuan dilakukan anggota pasukan tempur Operasi Medan Kastam Cobra dan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman sebaik menerima maklumat awam. Beliau kata 7 suspek berusia 35 hingga 54 tahun yang ditahan di reman selama 14 hari sehingga 8 April ini mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Siasatan mendapati semua dadah itu dibawa dari Pelabuhan Karachi, Pakistan dan tiba di Pelabuhan Kelang dipercayai untuk pasaran tempatan yang boleh digunakan 1.7 juta penagih.